Kembali lagi kita bersiarah. Kali ni kita dah sampai kampung Tok Uban, Pasir Mas Kelantan. Kita masuk kampung orang ni. Jalan sempit ni. Pemborong-pemborong. 13 biji. Movie. Masuk tidur dalam side. Dapat. Pelan-pelan masuk. Bodoh, cek cek tu cari. Ya, siapa? Amigo. Kalau kena kaku, Ustaz balik jalan. Kau kecil lagu ni. Jumpa. Jumpa je takut dia bawa jalan jalan syokat je. Batu hampa 8 kilometer. Ada ala bonggok, ala bonggok. Aku suruh buka pintu jap. Dapat, dapat. Ki kanan kau. Wah, ni ada warung ni. Boleh ngetek-ngetek esok. Syarat-syarat katanya. Esok boleh. Mau kejap lagi. Pukul 4 lebih dekat pukul 5 pagi hari ni. Apa tak boleh lah. Lagi orang esok pun tidak sini kan. Kejap lagi. Aduhlah boleh tak boleh esok ni. Aduh. Dekat je, dekat je, dekat je eh. 20 km je jadi je. Ambil nak pergi ayat kita. Pukul 5 pagi sampai kau tu. Macam kamu. Rupa kau sekarang kan. Mana Azhar? Jauh pergi je. Nanti kita buka dalam. Sepang kiri kanan kau. Tak boleh berjalan je. Berjalan nak buat. Boleh tak buat tu kaya bingung dah. Tak boleh babi, kampung orang ni bising. Kutuk kadang tak boleh. Orang nak tidur ni. Dapat tu. Kumpul ni lah benda ni. Ada, ada. Clear, clear. Ah. Masuk, masuk.
Asus 3 ya? Ke? Apa tu mesti ekor yang dalam. Okey, susung ah tau. Ha? Susung tengok ah tau. Oh, tutup lampu-lampu belah kanan saya dia tengok lampu ni go. Mana sampah dah ni? Sampah dah go. Mana mau belah kanan aku pisang ni? Ni bulat-bulat ni tampung ni. Awak-awak susun cemai, susun cemai, susun cemai.